Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Astro Awani. Baucer wang tunai bernilai RM4,000 diagi mulai esok, kata Perdana Menteri. Berita bertarikh 9 Januari 2022. Baucer wang tunai bernilai RM4,000 diagi mulai esok, iaitu pada hari ini, 10 hari bulan. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyerahkan BWI kepada penerima khidmah CD pada penyampaian bantuan wang ihsan di Dewan Convention Majlis Daerah Berah. Mangsa banjir di seluruh negara akan menerima dua sumbangan berbentuk baucer bernilai RM1,500 dan wang tunai RM2,500 mulai esok, kata Perdana Menteri. Menurut Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, sumbangan itu adalah tambahan daripada bantuan wang ihsan BWI yang diagihkan sebelum ini. Sementara baucer yang ditawarkan pula, kata Ismail Sabri, ialah baucer membaiki kenderaan bernilai RM1,000 dan RM500 lagi bagi pembelian barangan elektrik yang akan diagihkan secara berperingkat di setiap negeri yang terlibat. Bantuan baucer dan wang tunai ini akan diagihkan mulai esok, yaitu pada 10 hari bulan. Wang tunai ini akan diagihkan mulai melalui ketiga kaedah, sama ada hantar ke rumah mangsa atau kumpulan mereka atau disalurkan melalui akaun bank masing-masing. Pihak pejabat daerah dan tanah di setiap negeri akan menyelaraskan perkara ini, termasuklah menyenaraikan nama-nama bengkel dan kedai elektrik berdekatan bagi memudahkan mangsa banjir untuk tebus baucer. Hadir sama pengurusi Jawatan Kuasa Kerjaraya, Pengangkutan dan Kesihatan Negeri Pahang, Datuk Seri Nurulazali Sulaiman. Perdana Menteri berkata, kerajaan memutuskan untuk memberikan bantuan wang tunai tersebut bagi memudahkan mangsa banjir membeli sendiri keperluan barangan asas yang rosak. Saya difahamkan, ada syarikat-syarikat badan korporat termasuk NGO, pertubuhan bukan kerajaan, banyak juga yang menyumbang barangan elektrik kepada mereka. Jadi kerajaan memutuskan untuk memberikan wang tunai supaya mereka boleh beli barangan apa yang diperlukan. Terpulanglah kepada mereka untuk beli apa yang mereka perlukan. Kita cuma bantu mengurangkan beban yang ditanggung mereka, kata beliau. Sekian info hari ini, terima kasih Malaysia kerana menonton.